Kadokawa Corporation Pembekal Kandungan Hiburan Terkemuka Jepun memilih Kuala Lumpur sebagai hub kandungan kreatifnya bagi pasaran Asia Tenggara dan Asia Barat. Bagi merealisasikan hasrat itu, Kadokawa telah mengambil alih 80% kepentingan dalam syarikat Malaysia Art Square Group. ESG. ESG akan dijenamakan sebagai Kadokawa Gempa Stars bermula Januari 2016. Strategi tersebut akan menyokong kehadiran syarikat dalam pasaran sedia ada seperti di China, Taiwan dan Hong Kong serta mempercepatkan usaha pengembangan Kadokawa ke pasaran global. About triple than the current our revenue. And over 40% of that will be overseas market. In fact, compared with now, actually our overseas market is quite a little number. So I think after the synergize, the amount will be increased to 40%. It's about 30 million. Yeah. No, 30 million ringgit. Memorandum persefahaman mengenainya ditandatangani pengerusi Kadokawa Corporation, Suzuko Kadokawa dengan pengerusi Invest KL, Datuk Sri Michael Yam. Majlis turut disaksikan Ketua Pegawai Eksekutif Pemandu, Datuk Sri Idris Chala serta Menteri dan Timbalan Ketua Misi Kedutaan Jepun, Yoshinori Kodama. Sementara itu, Ketua Pegawai Eksekutif Invest KL, Datuk Zainal Aman Shah berkata, pemilihan Kuala Lumpur sebagai hub ekspor Kadokawa akan meningkatkan penguasaan negara dalam pasaran industri kandungan kreatif global yang dijangka mencecah nilai $10.1 trilion Amerika pada 2019.